Assalamualaikum guys, welcome back to my YouTube channel. Okay, so thank you dah sudah buka dan tengok video ni. Okay, macam apa yang korang baca dari tajuk ataupun thumbnail, hari ni Ita nak buat part 2, bawa Caca pergi rumah hantu. Untuk kali ni kita paksa juga dia masuk rumah hantu. So, kepada korang yang baru saja masuk dalam YouTube channel Ita tu, jangan lupa untuk like, comment, share, subscribe and all notification korang, supaya korang tak terlepas video yang Ita upload. Jom. Caca tengah beli air. Jom. Lagi. Lepas dah konten. Ramai gila lah orang hari ni. Sabarlah, kejap lagi beli. Beli gelulu kapas. Weh, kita je nak masuk rumah tu. Ha? Astagfirullahalazim. Jadi gigit-gigit dah tu. Aduh, pitam. Dah lah cacang kau ni. Astagfirullah. Tebak dulu kapas. Caca, dua ni cukup kan? Aduh, sebelum masuk rumah hantu kena makan dulu ke? Ha. Ya. Masih renok. Oh, okey okey. Tak sendiri. Habis cacaran 80 bulan tu habis. Janganlah usik pas tu. Pasir Eri punya. Dengan ni sekali. Hari malam hari ni ramai gila orang. Thank you. Thank you. Wow, jom jom sana jom. Thank you. Dah. Okay guys, so kita nak beli tiket untuk masuk rumah hantu. Sorry kalau kat sini bising. So korang boleh tengok, ramai gila orang beratur nak beli tiket. So kita beli tiket dulu. Anak bersabar. Caca, Caca takut tak masuk rumah hantu? Takut ke tak? Takut. Kalau Caca nangis, tak boleh beli jajan lagi. Boleh? Okey. Okey guys, so kita orang dah beli tiket. Sumpah beratur panjang gila, ramai gila orang hari ni. Jom. Jom, jom, jom.
Jom. Kita pergi rumahan. Eh, dah janji kan? Kita masuk rumah hantu kali ni. Don't worry. Diorang gelak je tu. Sekejap. Tu diorang tak nangis tu maknanya tak seram lah tu. Jom kita masuk, kita try. Jom. Jom kita bayar tiket. Jom kita try pergi rumah hantu yang biasa-biasa korang boleh tengok. So Caca rasa macam jom. Tu ah, Caca hantu dia macam tu. Menyeramkan je. Jom kita masuk. Okey. Kita kena tunggu lepas diorang dulu baru kita boleh masuk. Dia nak seorang boleh tak? Okey. Okay guys, jom kita masuk. Nampaknya Caca masih nampak okay. Jom. Wih, bunyi dia dah lain macam. Tak ada apa. Jangan nangis. Allahumma barik lana fi ma. Biar makan lagi tu antunya. Bismillahirrahmanirrahim. Itulah aku cakap. Bismillahirrahmanirrahim. Salam.
Bye-bye. Okay. So, Caca nak masuk rumah hantu lagi ke tak? Tadi Caca masuk rumah hantu, Caca doa apa? Baca doa. Macam mana doa dia? Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma. Korang tengok dari Caca takut, korang tengok tangan ni. Caca macam pegang-pegang dia takut. Bekas luka-luka. Apa? Dia tekan-tekan. Belum masuk berani. Ya Allah, Caca. Kenapa takut sangat ni? Aku tahu sebab apa. Wisil, hantu tak suka wisil. Kenapa? Kamu dah cakap dah pergi rumah hantu, kenapa bawa wisil? Eh, jangan tiup. Habis. Tak adalah. Okay guys. So, biarlah tekak saya kering ni. Caca, Caca tak takut lagi kan? Habis. Tak takut. Jangan tiup-tiup dah, seram. Berikut Caca. Ah, nampak tak? Ah, dia nangis guys, naik apa tu. So, sayalah kena ni. Saya malas nak naik takut roboh. Ramai gila orang. Permainan Caca belum jalan lagi. Okay guys. Wah. Tengok Caca guys. Ah. Mana tadi gigi? Angkat. Baby. Bye. Oh. Alamak. Berat guys, muatan dia ramai guys. Ramai betul. Itulah tu. Sesak. Ui, seronok betul. Lama. Bye bye Caca. Lepas tu dah nangis-nangis, dah sedih-sedih, ha, seronok pula. Apa dia lagi seronok? Comel. Duduk. Okey dah habis. Caca nak turun pula guys. Alah pula kat belakang. Ha tu si Caca tu.
ikut akak ni. Aja ikut akak. Aja. Okay guys, so sekarang ni permainan last yang Caca nak main yang kuda-kuda tu. Jom. Jom Caca nak naik benda ni yang last. Penat dah saya. Tu Caca, Caca. Caca naik benda ni. Sini man, sini man. Jom. Say hi. Kenapa tak bungkus ini? Dah habis. Oi. Hi. Wah, seronok je guys. Permainan last ni guys. Darah tak larat dan nak layan. Awak permainan ni macam ni. Barai guys, penat gila guys. Caca. Okay guys, so ni permainan last yang Caca main. Kita pun dah penat, kita pun dah buat untuk part 2. So korang boleh komen lepas ni kita nak buat video apa lagi. Okay. Ataupun besok kita nak buat ke, korang nak tengok tak kita buat video pasal haiwan-haiwan kan? Siapa nak tengok macam kita bawa Caca pergi tempat haiwan-haiwan macam tu. So korang boleh komen nak. Okay, so kita pun dah sampai dekat penghujung rancangan. Kepada korang yang dah tengok video YouTube channel Tasapa Besto, terima kasih. Kepada yang dah like, komen, share, subscribe YouTube channel Tasapa, semoga korang semua dimurahkan rezeki, dipermudahkan segala urusan, dilindungi oleh Allah Subhanahu Wa Taala, walau di mana saja korang berada. Okay, bye-bye. Assalamualaikum.